Assalamualaikum guys. So hari ni aku ingat aku nak buat sedikit room makeover, tak banyak. So without further ado, jom tengok video ni, okey?
Ha guys, tengah cari template resume yang murah-murah dan mudah untuk diedit. Aku ada jual, link kat bahagian description di bawah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.